بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وبصفة خاصة إلى روح الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي وإلى روح الشيخ محمد نووي بن عمر البنتني وإلى روح الشيخ أحمد فهمي بن زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشيخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وزوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwata illa billah al al azim amma ba'ad. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah subhanahu wa ta'ala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat, afiat, kalaupun ada yang sakit. Semoga Allah berikan kesembuhan untuknya Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala atas nikmatnya, atas izinnya, kerana pilihannya. Dapat kembali kita berjumpa tuan Puan, di petang hari ini dalam program kita iaitu program TIK Taklim Isnin Khamis. Ta'lim Taklim Isnin Khamis yang mana dalam program ini kita masih lagi bersama dan membaca kitab Bidatul Hidayah tetapi dah tak lama dah kebersamaan kita dengan kitab ni sebab kitab ni dah nak khatam dan kita berada pada perbahasan penutup kitab dalam bahasa Arabnya disebut dengan khatimah khatimatul khatimatul kitab penutup kitab maksudnya apa ini adalah wasiat ataupun nasihat terakhir daripada Imam Al-Ghazali untuk kita orang-orang yang belajar kitab Bidatul Hidayah ini Sebelum ni kita dah bahas ada empat poin penting aa, di dalam nasihat ni. Petang ni kalau cukup masa kita nak habiskan. Yang pertama ialah Imam Ghazali bagi tahu ilmu ataupun pelajaran yang Imam Ghazali sebut di dalam kitab Yaitul Hidayah ini itulah aa, kita kata jalan aa, orang yang berada di atas jalan hidayah. Ilmu untuk orang yang nak berada di atas jalan hidayah. Apa dia? itulah tentang adab-adab melaksanakan ketaatan, cara meninggalkan kemaksiatan dan juga uh, perintah untuk beradab kepada seluruh makhluk uh, kepada kepada Allah juga dan kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang yang berada di atas jalan hidayah. Itu yang pertama. Yang kedua Imam Ghazali kata bila engkau suka dengan ilmu yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Bihutul Hidayah ini ataupun ilmu yang seumpama ini seperti di dalam kitab uh, Risalah Mu'awana Habib Abdullah Al-Haddad ataupun dalam kitab-kitab Imam An-Nawawi Rahimahullah Ta'ala yang seumpama kitab Bihutul Hidayah ini kata Imam Ghazali bila engkau suka maka sesungguhnya hati engkau adalah hati yang terang hati engkau adalah hati yang lapang bukan semua orang Allah pilih suka dengan ilmu akhirat seperti ini tuan-puan ah, bukan semua orang suka tapi bila engkau suka, tahniah. Engkau Allah beri nikmat, Allah lapangkan hatimu, Allah terangkan hatimu. Yang ketiga, bila engkau dah minat, engkau suka, buktinya suka ni lah. Sampai sekarang ni, dah 257 episod dah. Masih lagi kekal bersama istiqamah. Ini hebat. Kan? Artinya memang peminat ilmu, pecinta ilmu akhirat. Ha? Dan engkau minat untuk mengamalkan kata Imam Ghazali, maka tadi hati engkau ni hati yang elok, hati yang baik, hati yang bagus, hati yang terang, hati yang lapang. Subhanallah bila engkau dah suka, engkau dah minat, engkau ada azam untuk mengamalkan, apa lagi engkau tinggal amalkan. Engkau dah berada di jalan yang lurus, semangat pun ada macam kita dah berada di jalan yang betul, kereta elok, minyak ada. Ah ha, kereta ni baru lagi kan. Kita katakan keadaan kereta ni memang tip top lah. Minyak pula penuh, engkau jalan je lagi. Jalan dah betul, kereta dah sedap, minyak dah banyak. Full. Ah ha, full tank tuan puan Minyak ni engkau jalani. Kata Imam Ghazali bila engkau jalani jalan ini, maksudnya apa? Engkau amalkan ilmu yang engkau dah dah ada ni bila engkau amalkan, maka engkau akan dapat lagi ilmu-ilmu yang lain, engkau akan dapat fahaman-fahaman yang halus, fahaman-fahaman yang dalam, engkau akan dapat ilmu yang tak disebutkan dalam kitab. Ah, ha, ilmu yang Allah bagi kepada orang yang telah mengamalkan ilmunya tu dia kadang tak ada di kitab tuan-tuan daripada ilham-ilham, fahaman-fahaman yang yang hebat yang mantap. Subhanallah. Daripada hikmah-hikmah dan juga engkau akan rasa ha, daripada keterangan Tuhan Guru, kemanisan-kemanisan dalam beribadah. Itu tiga poin yang disebutkan sebelum ni. Dan kita dah baca poin yang keempat ialah kata Imam Ghazali, bila engkau sebaliknya tak minat dengan ilmu yang disebut dalam kitab Bid'atul Hidayah ni. Sebab apa? Engkau malas nak beramal. Ialah dia suruh buat macam ni, dia suruh beradab macam ni. Engkau tak nak, tak minat. Ha, satu engkau tak nak beramal dengan ilmu ni. Yang kedua, tak ada apa-apa keuntungan dunia bila engkau belajar ilmu ni. Betul tak? Betul lah tu buat. Mana ada? Kan? Kata Imam Ghazali, mungkin nafsu engkau akan kata bila belajar kitab Bidul Hidayah ni ataupun kitab yang sumpama ini, apakah dapat gelar PhD? Ada doktor dekat depan nama lepas khatam ni? Tak ada. Apakah bila dah habis belajar ni Engkau akan dapat kerja yang elok Yang bagus, yang gaji besar pun Tak ada Nak masuk syarikat Mana-mana orang tak akan tanya Kitab Bidatul Hidayah ni Kau dah khatam ke Ataupun tanya Fahaman bagi soalan tentang Kitab Bidatul Hidayah Tak ada tu puan Setakat ni tak dijumpai lagi lah Mana-mana syarikat Bila kita nak masuk nak, nak Apa kita kata Nak masuk kerja Orang akan tanya Dah belajar ke Kitab Bidatul Hidayah Tak ada Tak ada Tak ada Ah, tak, tak ha, Artinya tak ada keuntungan apa pun ataupun bila dah khatam kitab ni akan dapat uh, title gelaran uh, datuk ataupun datin ni pun tak ada ataupun bila nak masuk kerja-kerja kerajaan yang kita kata makan gaji kan ada orang tanya benda ni ini pun tak ada orang tak akan tanya tentang kita bidatul hidayah ni dan perbahasan ilmu yang ada dalam kitab bidatul hidayah ni ha, bila fikiran engkau apa kita kata tujuan engkau, maksud engkau, kehendak engkau, engkau nak dapatkan semua tu, nak dapatkan gaji besar, nak dapatkan pujian, nak dapatkan sanjungan, nak dimuliakan dan sebagainya. Engkau memang takkan minat dan takkan pernah minat. Ah, ha, bila keadaan engkau macam tu, ha, ini dia. Bila engkau tak minat dengan ilmu yang disebutkan ini, engkau tak suka, engkau rasa tak ada keperluan, engkau rasa tak ada hajat. Maka kata Imam Al-Ghazali sebelum ini kita dah baca Ketahuilah bahawa engkau telah berjaya disesatkan oleh syaitan Ataupun syaitan telah berjaya menyesatkan engkau Itu yang pertama Artinya apa? Syaitan telah menyesatkan engkau Dah berjaya menyesatkan engkau Yang mana sebelum ini dah diterangkan bahawa Syaitan ketika diusir daripada syurga Dia telah pun berjanji tuan puan eh? Syaitan ketika diusir daripada syurga Dia telah pun berjanji kepada Allah apa ha, berjanji dia bukan taubat ternyata kan dia ber, dia syaitan bila diusir daripada syurga satu ah ha, dia dia apa kita kata dia berdoa tapi doanya tak baik doanya apa minta dipanjangkan umur kata Allah innaka minal munzirin engkau di kalangan orang-orang yang apa dia di, dipanjangkan umur subhanallah dipanjangkan umur innaka minal munzirin dalam surah sad eh, ayat 83 ayat 79 bermula daripada 79 uh, 78 79 uh, sampailah 83 dia minta kepada Allah uh, kan agar dipanjangkan umur kata Allah kami dalam muzaddi kabulkan lagi doanya bila dikabulkan doa ni malah bertambah teruk lagi dia, dia kata apa fabi'izzatika laughwi annahum dengan kemuliaanmu wah oh, ni kan bersumpah dia bersumpah syaitan dia bersumpah aku bersumpah la ughwiyannahum ajma'in aku akan sesatkan mereka semua dalam ayat yang lain surah al-araf sebelum ni kita dah baca aku akan halang mereka daripada jalanmu yang lurus artinya buat mereka ni terhalang daripada jalan yang lurus itulah tandanya terhalang apa tak minat dengan ilmu ilmu untuk kita berada di jalan yang lurus. Macam kita bila tulis hidayah ni, dia tak minat, dia tak suka. Artinya apa kata Imam Ghazali? Syaitan telah berjaya menyesatkan engkau daripada jalan yang yang lurus. Dah disesatkan oleh syaitan. Itu yang pertama. Yang kedua, ha, ni kita nak bahas di petang hari ini. Eh, macam mana nak kira ni? Daripada bawah ni, satu, dua, tiga, empat, lima, enam baris yang ke-8 daripada bawah ni ya, tuan-tuan. Ha, baris yang ke-8 daripada bawah daripada bawah tu kira baris yang ke-8 dan sebelah kiri. Tuan-tuan tengok dekat situ. Itu perbahasan kita. Bila engkau tak minat dengan ilmu ini, sebab apa? Matlamat engkau hidup di dunia ni hanya nakkan dunia, nak sanjungan, nak dipuji dengan orang ramai, nak dapat keuntungan dunia dan sebagainya. Confirm engkau tak akan minat dengan ilmu ni. Dengan ilmu akhirat ni memang dia tak akan membawa apa-apa keuntungan daripada segi keduniaan. Tak ada tuan puan. Tak ada. Maka kata Imam Ghazali bila keadaan engkau macam itu engkau tak minat. Maka sesungguhnya Imam Ghazali kata engkau telah, ha, syaitan telah berjaya menyesatkanmu. Itu yang pertama. Yang kedua ni kita nak baca muka surat 173 silakan buka kitabnya. Baris yang ke-8 daripada bawah sebelah kiri. Dan yang kedua, selain daripada syaitan dah berjaya menyesatkan engkau yang kedua, dan melupakan engkau akan tempat kembalimu di akhirat nanti. Yang kedua, syaitan berjaya melupakan, membuat engkau lupa akan tempat kembali engkau di akhirat. Yelah, maklumat dia dunia saja tu. Bayangkan. Kan? Dia kata tak dapat pun gelaran ini, tak dapat pun pangkat jawatan ini, tak dapat pun macam-macam uh, lah. Kan? daripada sekiranya dunia, dunia saja yang dipikirkannya. Ataym Imam ghazali maknanya syaitan telah berjaya membuat engkau lupa tentang tempat kembalimu iaitu negeri akhirat. Engkau lupa langsung dengan akhirat. Ini kitab Bila Hidayah ni ilmu yang ada dalam kitab Bila Hidayah ni untuk orang yang ingin membina akhiratnya tuan puan. Ha, orang yang nak di dunia ini sebagai tempat dia mencari bekal untuk kehidupan di akhirat. Tapi kalau nak cari bekal untuk kehidupan dunia ni memang tak sesuai kitab Bidatul Hidayah. Ini. Subhanallah. Jadi, Imam Ghazali, bila engkau tak minat, sungguh. Syaitan, yang pertama, syaitan telah berjaya menyesatkan engkau. Yang kedua, syaitan telah berjaya membuat engkau lupa dengan akhirat. Ha, sehingga hatimu teramat sangat cinta dengan dengan dunia ini. Lupa tentang hakikat kehidupan dia. Yang dia tak akan selama-lamanya dekat atas dunia ni Eh tuan ha, puan Dia lupa yang dunia ni tak kekal Itu yang pertama Dia lupa dunia ni bukan tempat tinggal Tapi tempat meninggal Subhanallah Dia lupa yang dia di, di, di dunia ni hanya singgah saja Di dunia ni dia hanya singgah saja Untuk mencari bekal Bukan dia untuk tinggal kat sini dia singgah untuk mencari bekal. Sebab sebelum ni kita dah lalui beberapa alam yang lain. Kita mungkin tak rasa lupa dan sebagainya. Kita dah lalu alam arwah, tuan buah. Alam arwah kita dah lalui. Alam rahim. Dalam perut ibu kita. Dalam rahim ibu kita. Kita keluar kat dunia ni. Nanti kita akan teruskan lagi perjalanan. Sekarang ni kita tengah singgah kat dunia ni. Nanti kita akan teruskan lagi perjalanan ke alam barzah. Nanti kita akan sambung lagi perjalanan ke alam akhirat. Sehingga kesudahannya sama ada syurga ataupun neraka. Nauzubillah min zalik. Semoga Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada api neraka. Semoga Allah golongkan kita dalam golongan ahli syurga. Jadi artinya dunia ni tempat tengah-tengah tuan puan. Sebelum ni dah dua alam kita lalui dan akan ada dua alam lagi yang akan kita lalui. Kita berada di alam yang ketiga pertengahan iaitu dunia. Di alam pertengahan ni hanya tempat kita singgah mencari bekalan. Macam kita nak pergi satu tempat contoh daripada Sepang ni nak pergi Terengganu sebelum ni saya pergi Terengganu eh maka kita singgahlah dekat tengah-tengah dekat RNR ah kan nak isi minyak nak makan dan sebagainya nak pergi tandas dan sebagainya kita akan sambung lagi perjalanan mana ada orang nak duduk ah, duduk menetap dekat RNR tu tak ada tuan-tuan tempat singgah saja tempat rehat saja sekejap singgah sekejap ah eh teruskan sambung perjalanan macam itulah hakikat kita ketika kita hidup di dunia ini subhanallah sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis ha? pernah berpesan kepada Sayyidina uh, <coughs> Abdullah bin Umar ya Sayyidina Abdullah bin Umar kata Abdullah bin Umar akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi nabi pegang bahu saya Nabi pegang bahu saya. Nabi kata dekat Abdullah bin Omar. Kun fit dunia ka anna ka awa abiru sabi. Wahai Abdullah bin Omar. Yang ketika itu dia masih kecil lagi. Nabi ajar kat dia. Wahai Abdullah bin Omar. Jadilah engkau di dunia ini. Kun fit dunia ka anna ka gharib. Seakan-akan engkau ni orang asing. Ialah, Dunia ni bukan tempat kita tuan tu, tuan Kita sekejap je singgah kat dunia ni. Berapa lama? Berapa lama kita singgah? Ya, ada yang 50 tahun ada yang 60 tahun 63 tahun tu paling lama kata nabi a uh, a'maru ummati umur-umur umat umur ummat aku baina sittina wa sab'in antara 60 70 tu saja kita kat atas dunia ni ada orang yang lagi awal pergi meninggalkan dunia ni Allahu akbar pagi tadi saya terkejut tuan puan salah seorang pekerja eh muda lagi dululah dekat madrasah dulu saya kenal lah dengan dia uh, pekerja dia kerja kontrak kerja bangunan daripada Indonesia tuan puan. Muda lagi. Tapi lagi tua lah daripada saya. Mungkin anak dia pun kecil lagi. Mungkin umur dalam tak sampai 40 mungkin umur dia. Saya tak pastilah. Uh, tak pernah tanya umur kan. Eh. Subhanallah. Pagi tadi tu puan, accident. Allahu akbar. Muda lagi. Tak sampai mungkin kalau tua-tua pun 40 tahun lebih sikit lah umur dia kot. Okay. Eh, Subhanallah. Mungkin tak sampai 40 tahun lagi. Muda lagi orangnya. Tuan-tuan, Allah dah panggil. Pagi-pagi pergi kerja, dia akan nak kerja ke bangi lama. Eksiden. Tuan-tuan, subhanallah. Al-arwah kawan saya ni, nama dia Soleh. Ya? Nama dia Soleh. Saya selalu sebut Mas Soleh sebab dia daripada Indonesia. Mas kan? Abang. Kalau orang Jawa sebut, Mas tu abang lah kalau bahasa Malaysia. Mas Soleh. Jadi, dia aksiden. Saya ingat dia masuk bawah lori tuan-tuan. Mungkin terkena penyek dengan lori ke sebab eksiden dengan lori. Eh, luar Subhanallah Saya kata eh, Ini Ustaz Aslam tolong Tolong uruskan Dia punya Urusan semua tu MasyaAllah Ustaz Aslam tanya Ustaz nak tengok tak Gambar jenazah dia eh, Saya kata takutlah Takut Takut apa Takut Takut oh, Kita kata oh, Kepala pecah ke apa ke Saya kata Saya takutlah nak tengok Berdarah-darah Ustaz Aslam kata Darah satu pun tak ada Tak ada Tak berdarah langsung dia hanya terkena lori tu sikit dia jatuh dah tak ada kawan dia seorang lagi masih hidup elok luka sikit je dia jatuh dia terus tak ada subhanallah tabaraka muda lagi kan kita kata bukan teknik dengan lori dia jatuh sikit dia meninggal subhanallah mungkin ada luka dalaman saya tak tahulah mungkin terkejut jantung dan sebagainya saya tak tunggu postmortem macam mana pihak pihak hospital nanti saya tak tak tahu lagi ni masih dalam siasatan lagi Subhanallah tapi luka apa memang tak adalah Tapi adalah calar-calar sikit tu Sebab jatuh kan daripada motor Subhanallah Muda lagi tu puan Allah dah panggil Allahu Akbar eh? Kata Nabi umur umat aku dekat dunia ni Tak lama pun Antara 60-70 saja Yang lebih daripada tu Artinya Allah bagi uh, bonus tu tuan Bonus Masya Allah Allah bagi bonus saja lagi Banyakkan ibadah oh. Fasabbih bihamdi rabbika Kata Allah dalam Quran Ketika Nabi SAW dah habis tugasan, uh, dah di hujung usianya, banyak-banyak bertasbih, banyak-banyak istighfar. Sucikan Allah, sucikan diri. Ya, Sucikan Allah maksudnya dengan bertasbih, sucikan diri dengan istighfar. Supaya engkau pergi, meninggal dunia ini, dalam keadaan hatimu dekat dengan Allah, dirimu dekat dengan Allah, dan dalam keadaan dirimu bersih daripada dosa-dosa. Fasabih bihamdi, rabbika Jadi, inilah hakikat dunia tuan puan yang kita ada sekarang ni saya, tuan-tuan dan puan-puan, semua siapa-siapa pun, kita pasti akan meninggalkan dunia. Maka Nabi pesan kepada Abdullah bin Abbas. Okay. Kun fit dunia ka'ana ka'ari. Jadilah engkau di dunia ini seperti orang asing. Sebab dunia ini bukan tempat engkau. Kau akan pergi meninggalkan dunia ini. Walaupun kita rasa lama. Oh, 60 tahun lama Ustaz. 70 tahun lama Ustaz. Tapi dibandingkan dengan kehidupan di akhirat, tuan-puan. Kehidupan akhirat, khalidina fiha, kekal selama-lamanya. Kehidupan kita di dunia ni, di atas dunia ni Mungkin 60-70 tahun Dengan kita dalam kubur, dalam kubur lagi lama tu Kehidupan dalam kubur pula Dibandingkan dengan negeri akhirat Negeri akhirat lagi lama Allahu Akbar Ruginya kita Kalau kita terperdaya dengan dunia ni Ruginya kita Kalau matlamat hidup kita semua macam macam nakkan dunia Aku nakkan gelaran Aku nak dimuliakan oleh orang Aku nak kehidupanku senang Supaya aku dapat duit, dapat harta banyak Dan sebagainya tapi kita lupakan akhirat kita yang kita akan kekal selama-lamanya. Sungguh rugi ini, eh, Imam Ghazali. Engkau telah berada di jalan yang sesat. Syaitan dah membuatkan engkau lupa tentang hakikat kehidupan engkau. Syaitan dah melupakan tempat kembali engkau di akhirat nanti. Rugi engkau eh, buat. Rugi orang yang matlamat hidup dia. Semata-mata hanya dunia ni. Dia lupakan akhirat dia. Rugi dia berada di jalan yang sesat. Syaitan telah berjaya membuatkan dia lupa matlamat dia hidup di dunia ni. Dalam surah Az-Zariyat, Al Allah subhanahu wa ta'ala sebut. A'udzubillah rajim Wa ma khalaqtul jinnah wal insa illa Tidaklah aku ciptakan manusia dekat atas muka bumi ni bagi mereka singgah sekejap dekat atas muka bumi ni melainkan li'abudun tak memberi kesempatan mereka beribadah pada aku tak beri kesempatan mereka untuk mencari bekalan untuk akhirat mereka sebab tu Nabi SAW sebut Al-Qayyis Orang yang betul-betul bijak mendan nafsu orang yang menahan keinginan nafsunya daripada nak ke dunia memang kita nak ke dunia tu buat kita nak ke hidup selesa ya kita nak rumah yang besar rumah yang selesa kita nak kereta yang mewah supaya bila orang tengok orang pandang hebat dekat kita semua tu kita nak nafsu kita sebetulnya orang yang bijak kata Nabi SAW mendan nafsu dia tahan nafsunya wa lima ba'dal maut dia tahan nafsu, dia lawan nafsu dan dia paksa nafsu tadi untuk beramal. Wa amila lima ba'dal ba maut. Dia tahan nafsu tadi, dia paksa untuk beramal bekalan untuk selepas kematiannya. Lima ba'dal ba maut untuk selepas kematiannya. Allahu Akbar. Itu orang yang betul-betul bijak. Jadi sebijak apapun orang dalam mencari dunia ini. Sebanyak apapun dunia dia dapat dan sebagainya sebetulnya dia tak betul-betul bijak lagi orang yang paling bijak adalah orang yang menggunakan dunia ini untuk membina akhiratnya wallahu alam bisawab tuan ha satu satu ayat saja kita baca eh, petang ni iaitu apa kata Imam Ghazali syaitan telah berjaya membuatkan engkau lupa dengan tempat kembalimu di negeri akhirat Subhanallah Allahu Akbar umar. Alhamdulillah ya, Kita baca kitab-kitab hidayah ni ha, Mudah-mudahan sekurang-kurangnya Dia mengingatkan kita Tentang kehidupan akhirat kita Mengingatkan kita tentang apa? Dunia ni tak kekal Dunia ni kita akan tinggal Dia bukan tempat tinggal Tapi tempat meninggal Di, di, di dunia ni kita hanya singgah Sementara untuk mencari bekal. Tu kena ingat tiap hari tu puan saya dia tu atau kena ingat tiap hari. Ha, kalau boleh tulis dekat pada pada buku ke, uh, ha, kan? Letak dekat dinding supaya kita jadikan poster contohnya supaya kita sentiasa ingat hakikat hidup kita ni. Ha, baru kita sedar. Kadang, -kadang tak sedar tuan buat. Allahu akbar. Wallahu alam bisawab